Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Arina Irawan. Nombor matrik saya 10 di 24F1016. Hari ini saya akan membincangkan tentang PP2 soalan yang 6. Uh, soalan yang diberi ataupun situasi yang diberi adalah ibu apa kurang menjadi model dalam membaca diri agama menyebabkan ramai anak-anak remaja masa kini tidak tahu membaca Al-Quran dan bersolat dengan sempurna. Saya akan menjelaskan dua kepentingan ibu bapa memberikan pendidikan agama kepada anak-anak. Pertama, membentuk akhlak dan syasyah yang mulia. Pendidikan agama membantu anak-anak memahami nyalinan murni seperti Muhammad ibu bapa, orang tua, cucu, amanah dan bertanggungjawab. Yang kedua adalah membimbing anak dalam menjalani kehidupan berlandaskan ajaran Islam. Dengan memberi me pendidikan agama kepada anak-anak yang kukuh, anak-anak akan tahu menunaikan solat, menunaikan puasa dan juga membaca al-Quran dan menjalani kewajipan seperti ataupun sebagai muslim. Saya juga akan bersertakan dengan satu isu ataupun aa, satu akibat media sosial bertentang uh, pengabayaan agama kepada anak-anak iaitu satu video yang menularkan sekumpulan remaja berpakaian sekolah dengan merokok dan berkelakuan, berkelakuan tidak sopan ini menyebabkan netizen-netizen menyalahkan kekurangan agama seperti pengawasan bapa sebagai punca utama perkara ini mencerminkan betapa pentingnya pendidikan agama kepada anak-anak untuk membentuk jati diri dan akhlak mulia dan kalangan remaja. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nafar Sagistina binti Muhammad Rizal dan nama matric saya sekolah di IT24F1122. Saya akan membincangkan tentang soalan nombor 2 iaitu huraikan tiga faktor yang menyebabkan berlakunya pengabaian didikan agama oleh ibu bapa dan kepada kanak-kanak. Okey. Terdapat beberapa faktor yang menyebabkan berlakunya pengabaian didikan agama oleh ibu bapa kepada anak-anak. Okey, pertama sekali ketebasan masa dan fokus terhadap kerjaya. Kebanyakan ibu bapa sekarang sibuk dengan pekerjaan dan tuntutan hidup seharian. Mereka sering kali tidak mempunyai mak cukup masa untuk memberikan tumpuan kepada pendidikan agama ke anak-anak mereka. Kehidupan yang berorientasikan kejaya dan mencari nafkah menyebabkan mereka mengutamakan aspek kewangan sedangkan aspek rohani dan pendidikan agama akan diabaikan. Mereka setengah ibu bapa menganggapkan bahawa tanggungjawab mempelajari agama terletak di pada sekolah pihak luar dan bukannya kepada diri mereka sebagai ibu bapa. Okey, seterusnya ke kekurangan pengetahuan dan kesedaran agama. Ibu bapa yang kurang berpengetahuan tentang agama Islam Sama ada dari segi agama, dari segi teori ataupun amalan Mungkin merasa kurang yakin dan tidak tahu bagaimana untuk mengajak anak mereka Dalam mengenali, mengenali, agama, ajaran, agama yang, mengenali ajaran agama yang betul Kadangkala mereka tidak menyedari betapa pentingnya menanamkan nilai-nilai agama dalam daripada dalam kanak-kanak dari sejak sejak usia kanak-kanak yang kejak kecil lagi kekurangan kesedaran ini boleh mengakibatkan kekurangan usaha untuk memperkenalkan mendidik dan mem men mengenai aspek-aspek penting dalam agama seperti solat, puasa dan akhlak Islam. Okay, yang terakhir iaitu iaitu pengaruh persekitaran sosial dan budaya. Zaman ini, pengaruh sosial amatlah kuat bagi generasi muda-muda sekarang. Persekitaran sosial yang kurang menekankan kepentingan agama juga boleh menyebabkan pengabaian didikan agama. Juga kanak-kanak dibesarkan dalam masyarakat yang lebih mengutamakan budaya budaya dunia budaya, budaya mereka mungkin kurang terdedah kepada pengajaran agama media sosial hiburan dan budaya popular sering kali memberi pengaruh yang kuat terhadap hidup kanak-kanak sekarang tanpa bibim tanpa bimbingan agama ibu bapa yang kuat mereka lebih cenderung kepada mengikuti aliran yang tidak selari dengan nilai-nilai agama Antara faktor yang menyebabkan berlakunya uh, pengabaian pendidikan agama oleh ibu bapa kepada anak-anak Anak-anak mereka lah kan uh, Antaranya ialah sikap mengabaikan kepentingan agama Ada ibu bapa yang pentingkan pencapaian akademik uh, dan kejayaan di dunia semata-mata tanpa titik beratkan pendidikan uh, agama kepada anak-anak. Mereka beranggapan bahawa ilmu agama boleh dipelajari kemudian atau penting ke sekolah saja. Uh, ada sesetengah ibu bapa sendiri tidak mempunyai pengetahuan agama yang cukup. Akibatnya mereka tidak dapat bimbing anak-anak mereka dengan baik dalam aspek ibadah dan ahlak Islam. Simpulannya, tiga faktor utama yang menyebabkan pengabaian didikan agama oleh ibu bapa kepada kanak-kanak adalah ketebasan masa, fokus terhadap kerjaya, kekurangan pengetahuan dan kesedaran agama serta pengaruh sekitaran sosial dan budaya. Oleh itu, penting bagi ibu bapa untuk menyendari tanggungjawab besar mereka dalam mendidik kanak-kanak dalam nilai agama agar kanak-kanak akan anak-kanak agar kanak-kanak yang akan datang akan dapat membesar dengan pegangan agama yang kuat dan hidup dalam keadaan yang seimbang antara dunia dan akhirat. Sekian terima kasih. Berikut ialah tiga faktor yang menyumbang kepada permasalahan rumah tangga. Yang pertama ialah tekanan ekonomi dan kewangan. Masalah kewangan seperti pengangguran, hutang atau pendapatan tidak mencukupi boleh menyebabkan tekanan emosi yang tinggi. Individu yang tertekan mudah melampiaskan kemarahan kepada pasangan ataupun anak-anak, sekaligus menyebabkan penderaan fizikal atau emosi berlaku. Yang kedua ialah kurang didikan agama dan nilai moral. Ketiadaan ilmu agama dan nilai moral yang kukuh boleh menyebabkan seseorang gagal mengawal emosi dan tidak menghormati pasangan tanpa asas akhlak yang baik. Mereka mungkin melihat keganasan sebagai cara untuk menunjukkan kuasa atau menyelesaikan masalah dalam rumah tangga. Dan yang terakhir mungkin menyebabkan oleh pengaruh latar belakang dan pengalaman silam. Seseorang yang dibesarkan dalam persekitaran yang penuh keganasan atau pernah menjadi mangsa penderaan berisiko tinggi untuk mengulangi kitaran tersebut dalam rumah tangganya sendiri. Ini kerana mereka menganggap penderaan sebagai sesuatu yang normal atau Cara Biasa Dalam Hubungan Kekeluargaan Assalamualaikum, nama saya Siti Zahika Weng Tisak Nombor menit 3, 10 DIT, 24F1153 Hari ini saya akan membincangkan tentang Langkah-langkah ibu bapa dalam mendidik Dalam cara Islam Didikan anak antara cabaran besar buat ibu bapa kerana tidaklah semudah yang disangka. Berbagai tugas dan cabaran harus ditempuhi dalam memastikan anak-anak menjadi insan berguna di dunia dan akhirat. Zaman gadget yang serba canggih ini memerlukan ibu bapa yang bijak dalam mendidik anak-anak. Berbalik kepada ajaran Islam, kita perlu didik anak cara Rasulullah SAW. Kita tidak mahu nilai-nilai murni yang sepatutnya kita tanamkan dalam diri mereka di seramai unsur-unsur yang boleh melemahkan serta menghasilkan tanaman yang tidak berkualiti. Maka, ramai kini ibu bapa perhatian yang tercari-cari teknik terbaik mendidik anak-anak. Sebagai umat Islam, contoh teladan yang terbaik ialah oleh yang demikian, disertakan empat peringkat yang boleh dijadikan panduan dalam mendidik anak-anak mengikut sunnah Rasulullah SAW. Yang pertama, umur anak-anak antara enam tahun pada masa ini Rasulullah SAW menyuruh kita untuk memanjakan, mengasihi dan menyayangi anak dengan kasih sayang yang tidak berbatas. Berikan mereka kasih saya tanpa mengira anak sulung mahupun bongsu. Dengan sikap adil terhadap setiap anak-anak tidak boleh tidak boleh dirotas sekiranya mereka melakukan kesalahan walaupun atas dasar untuk mendidik. Kesannya, anak-anak akan lebih dekat dengan kita dan merasakan kita sebagai um, masa membesar mereka yang boleh dianggap sebagai rakan dan rujukan yang terbaik. Anak-anak merasa aman dan meninggi usia kecil mereka kerana mereka tahu yang kita sebagai ibu bapa selalu ada di sisi mereka setiap masa. Cara kedua, umur anak-anak 7 ke 14 tahun pada tahap ini kita mula menanamkan nilai disiplin dan tanggungjawab kepada anak-anak. Menurut Hadi Abu Daud, perintahlah anak-anak kamu supaya mendirikan semangat ketika berusia. 7 tahun dan pukulah mereka kerana meninggalkan semayang ketika berumur 10 tahun dan asingkan tempat tidur mereka antara lelaki dan perempuan pukul itu bukanlah bermaksud untuk menyiksa cuma sekadar untuk menggurunkan mereka janganlah memukul bahagian muka kerana muka ialah tempat perhormatan perhormata seseorang Allah SWT mencipta muka uh, Nabi Adam sendiri Kesannya, anak-anak akan lebih bertanggungjawab pada setiap suruhan terutama dalam liga salat. Ini kerana masa terbaik bagi kita dalam memprogram kasar siada akhlak anak-anak mengikut acuan Islam. Terpulang pada ibu bapa sama ada ingin menjadikan mereka seorang Muslim, Yahudi, Nasri ataupun Majusi. Yang ketiga, umur anak-anak 15 ke 21 tahun ini adalah fasa remaja yang pernah sikap memperontak pada tahap ini, ibu bapa seeloknya mendekati anak-anak dengan berkawan dengan mereka memperbanyakkan berbual dan berbincang dengan mereka mengenai perkara yang mereka hadapi bagi anak, -anak remaja perempuan berkongsi, berkongsi lah dengan mereka mengenai kes tentang cara penjagaan diri perasaan uh, mereka ketika itu jadilah pendengar yang setia kepada mereka Kiranya tidak bersetuju ataupun tidak berpendapat dengan mereka dan sebarang tinggalkan mereka, elakkanlah menghindir atau memarahi mereka terutama di hadapan adik-adik yang lain. Tetapi memperbanyakkan uh, pendekatan secara diplomasi walaupun kita adalah orang tua mereka. Kesannya, dan tiada orang ketiga atau asing akan hadir dalam kehidupan mereka sebagai tempat rujukan dan pendengar masalah mereka. Mereka tidak akan mempengaruhi dengan ke... mereka tidak akan terpengaruh untuk keluar rumah untuk mencari kesalahan keseronokan memandangkan semua kebahagiaan dan keseronokan uh, telah ada di dalam rumah bersama keluarga. Sekiranya tidak bersetuju ataupun tidak berpendapat dengan mereka dan sebarang tindakan mereka, elakkanlah menghindar atau memarahi mereka terutama di hadapan adik-adik yang lain. seseorang anak itu akan jadi baik kalau ibunya seorang yang berdisiplin contoh waktu main ada ada masa dia waktu belajar ada masa dia semua ada masa dia dibanding dengan seseorang anak yang tak ada masa masa tak tak menentu tak berperaturan waktu patut belajar dia main waktu patut main dia main soalan saya nak akhirnya anak tak menjadi Hatta dalam berpakaian Ada peraturan Anak perempuan nak keluar rumah Pastikan, pastikan dia keluar macam mana Anak laki-laki keluar rumah balik rumah Ayah dan mak mesti kena tanya Semayang lagi Jadi di atas sifat keluarga rumah tangga yang di, yang berdisiplin Membentuk kepribadian anak Waktu mana mereka membentuk rumah tangga pula Macam kita contohnya Jadi kita ni mendisiplinkan anak Meletakkan mereka atas peraturan berpandukan pengalaman kita dididik oleh orang tua itu. tu bila mana anak nak kahwin, dia pada boleh kata kami dah ada model. Kalau hak perempuan, dia kata kami ikut mak. Model kami mak kami. Kalau anak lelaki laki-laki masalah saya nama dia sebut model dia ayah dia. Sebab tu ibu-ibu ni kena maintain betul ayah-ayah ni. Jangan pejatuh ayah depan anak-anak. Anak-anak mesti diperlihatkan ketokohan ayah. Nombor satu yang paling penting sekali ialah ayah-ayah ini mengajarkan anak mereka untuk mengenali dan mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada kecil bagi dengar Quran, bagi dengar zikir, daripada kecil bawa mai ke masjid, bawa mai ke surau bagi dengar kuliah daripada kecil nampak alim ulama tunjuk alim ulama tu bagi tahu ni ulama apa yang ni ulama apa tunjuk biar dia membesar dalam suasana akhirat biar dia membesar dalam suasana dia tahu dunia ni dia nak singgah saja dan dia tahu kehidupan dia yang terakhir adalah kehidupan akhirat Padahal yang tu kerugian dunia dan akhirat Sebab anak sentiasa menantikan sentuhan dan belayan kasih sayang ayah dia Sampailah dia umur berapa puluh pun Tapi sebab ayah bila dah dewasa sikit umur 15, umur 16, ayah ni dah renggang dengan anak, tak pernah tanya habaq, tak pernah sembang dengan anak, anak berasa jauh bila pergi keluar dapat kasih sayang kawan-kawan, maka dia baik dengan kawan, dia lebih percaya dengan kawan. Bila ada masalah, dia akan luah dengan kawan, dia tak luah dengan ayah sebab ayah di rumah jadi panglima nak senyum pun susah dengan anak. Mengajar anak untuk menghormati dan berbakti dengan ayah dan ibu atau ajaran Islam. Tetapi membuatkan anak takut, sekat nak bercakap dengan kita sebab kita terlalu garang, kita terlalu bengis, kita terlalu nak jaga pendapat kita saja. Hak itu bukan ajaran Islam. Antara langkah yang ibu bapa perlu laksanakan bagi memastikan anak-anak mendapat didikan agama yang sebaiknya. Antaranya uh, ialah menggalakkan solat berjemaah sebagai amalan harian. Uh, solat berjemaah di rumah boleh menjadi aktiviti keluarga yang dapat mengeratkan hubungan dan membiasakan anak-anak dengan ibadah. Uh, selain itu, uh, ibu apa boleh ajar kepada anak-anak tentang sirah nabi, kisah teladan, uh, zikir dan doa-doa harian yang...